Okay guys, assalamualaikum. Okay, lama aku tak online punya ni. So aku nak perkenalkan diri lah. Aku ni yang baru lagi masuk YouTube. So nama panggil Mr. Q. So Mr. Q here nak main game. So this first time nak main Valorant lah. So game ni agak popular, so aku nak try. Aku baru nak start main Valorant ni for noob lah. Aku ni memang noob. Aku tak tahu macam mana dia punya. Aku ada practice sikit-sikit lah dekat dia punya tu, dia punya tempat practice tu. Susah nak aiming. Aku takkan nak play. So jom kita try main. Okay, ni underrated. Dia macam Counter Strike. Kalau korang main Counter Strike game ni, kena seorang kena, satu team kena protect daripada satu lagi untuk bomb. Untuk bomb, letak bomb dekat side A atau B lah. Ni tengah labu ni. What brand are your knives, Jet? Oh, ni bomb. They're not mammoth. Oh, kita team bomb. Secretal, maybe. I need one for my collection. Kan ni boleh. Okay, aku stay lah. Come on. Okay, this susah kan nak kawal ni game ni. Mana nak buat eh? Bro. Boleh chatting kot ni kot. Boleh chatting ada. Aku malu nak cheating orang tu. Malu. Okay, jom. Siapa bergabung? Move. Okay, kita petak. No. This one is so bright. Okay, lo kalah pula. Tak pakai dia ni shield. Shoot, tak cukup barang. Tak. Okay, first game kita kalah. Okay, next time. Let's go. Jump. Come on. Cepatlah sebab main bomb. Cutting through. Fudge! Blocking sight. Whoa! Okay, I got one kill. Party's over. Dapat. Boleh lagi. Atas tu, bro. Last player standing. Bro, kau buat apa ni? Alah! One enemy remaining. Okay. What the house spike down A. Reload. Enemy down. One enemy remaining. That's three. Wah! Dia pada noob jadi super power. Thank you.
player standing. Oh my god! My proudest moment, bro! Thank you! They will. Molly! What the? Many enemies. Reload. Sorry, kid. Oh no! Last player standing. Ah, why? That don't make up. Oh. Spike planted. Don't hit Dougie, Papa. GG. Okay lah, 13, 6. My ult's not ready. Attackers win. So aku rasa ni je setakat aku nak main. So aku nak, aku nak shotkan video ni macam mana. Jadi game ni memang lama. So aku harap guys enjoy lah apa yang aku ni. Aku saja nak have fun, nak main ni. So agak guys ni boleh support aku untuk further ni lah, untuk aku further buat video lagi. Kalau rasa enjoy tengok ni, boleh suggest apa lagi game lah. Aku ni baru, orang baru kat YouTube ni. Kalau orang tengok memang 3-4 video je aku post, tu pun dah lama saja-saja nak main. Tapi since aku ada PC ni, why not? Jom kita cuba melangkaui kejayaan. Aku tak tahu aku cakap apa, tapi aku nak buat outro lah. Outro aku, terima kasih. Okay, kalau nampak enjoy, kita boleh lah support by like. Kalau tak like video, boleh komen juga. Komen dengan subscribe. Subscribe malah TikTok lah. Itu gratis, okay? Gratis tu maksud cuma. Apa-apa pun, terima kasih. Pergi dulu.